Ini semua orang handa-handa. Ngong.
Franck Lamoureux. Mary Brown. Dia ada sup cendawan. Ah, itu keistimewaannya. Ada sup cendawan. Eh, mana aku letak apa tu voucher tu, ha? Kita cek boleh tengok. Sekarang aku di Tanjung Malim. Lepas tu satu hotel besar Tanjung Malim ni. Barulah syok orang nak mai. Ya, tololap pula aku, wey. En. Oh.
weh.